Aduh, mau ucap rasa masih ki. Itu tepuk ni. Sejarah, budaya, seni, semuanya sudah dilupakan. Satu perjalanan telah diteruskan. Inilah Jejak Pendekar. Assalamualaikum warahmatullahi. Baik, dalam siri Jejak Pendekar, insyaAllah pada hari ini bersama dengan legenda kita, Cikgu Awang Daud, insyaAllah boleh sama-sama kita bersama dengan kita. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu sihat ke? Alhamdulillah, sekarang ni Alhamdulillah. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Saya nak tanya, boleh tak Cikgu berkongsi sikit kepada kami nama penuh Cikgu dan juga aliran yang Cikgu bawa, insyaAllah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Kali dulu saya ucapkan terima kasih kerana datang bertemu dengan saya pada malam ini, malam yang diberkati Allah, iaitu malam bulan Ramadan. Nama saya yang sebenarnya Awang bin Daud, orang asal Kedah lah. Awang. Jadi saya terlibat dalam seni persilatan dan mempertahankan diri pada umur 17 tahun. Bermula 17 tahun. Ya. Jadi untuk aliran yang cikgu bawa, boleh tak cikgu kongsi sikit dengan siapa cikgu mula-mula berguru pada ketika umur 17 tahun? Ya. Aliran yang saya bawa mula-mula, asal yang saya bawa, dia bawa aliran datuk saya, iaitu Tok Seman, Tok Bahaman. Nama dia Tok Bahaman, dia Hulu Balang dalam kerajaan yang kata Hulu Balang di bawah asuhan Tengku Kasin. Jadi aliran itu yang pertama yang pakcik bawa lah. Lepas tu pakcik belajar banyak silat-silat Melayu yang pakcik belajar. Jadi pakcik menimba ilmu daripada semua jenis silat-silat, banyak 15 jenis silat yang pakcik bercempur sebelumnya pakcik berterlibat dalam silat seni kayu. Dengan cara tak langsung pakcik terlibat dalam silat seni kayu pada tahun 59. 1959. Jadi pada tu mungkin lah anak pun tak tahu apa. Ayah saya pun 1963. Tu. Jadi tahun 59 genap pakcik belajar di Kuala Bukit, belajar dalam masa 5-6 bulan pakcik dijemput oleh arwah Datuk Mio pergi duduk di Singapura. Di Singapura pakcik belajar lagi lah daripada Datuk Mio. Dan Datuk Mio bagi satu kelas kat pakcik untuk mengajar British Army di Sarawak Morel. Jadi 1960 mulanya Cikgu Awang kita terlibat secara tidak langsung dan secara langsung dengan alam persilatan sehinggalah hari ini adanya Atma Awang Daud Masyaat. Jadi boleh tak Cikgu kongsikan kepada kami kelebihan aliran Awang Daud Masyaat ni, Atma? Terima kasih. Sebab soalan-soalan itu memang saya tunggu-tunggu. Jadi bila saya berkecimpung di dalam silat, jadi dalam pandangan saya, silat Melayu ini sepatutnya dia kena kumpulkan ilmu dalam tandu. Ya, ya. Jadi kita jangan pandang silat ni tak bagus, silat ni tak bagus, silat ni bagus, silat kita bagus, tak boleh. Sebab pakcik pandang tengok banyak pergolakan dalam silat. Jadi dengan cara tak langsung, pakcik fikir-fikir tengok, elok juga kalau kubu-kubu nama dalam ilmu pertahankan diri ini, pakcik bubuh nama ADMA. ADMA artinya Awang Daud Masyaat Academy. Jadi bila
bila pakcik tubuh awak dok masyarakat akademi dengan cara tak langsung, pakcik boleh kumpulkan semua silat-silat ni, kita bergabung. Kalau boleh kita bergabung, bersatu padu. Kalau silat apa nak belajar pun, pakcik terima. Kami buat khusus apa pun, kami jemput semua silat-silat. Dengan cara itulah pakcik tubuh ke Anma supaya dapat mengembangkan seni silat Melayu. Sebab sekarang ni boleh dikatakan semua bangsa daripada Perancis, daripada Australia, daripada Jepun, daripada Korea yang hadir di sini, kami buat khusus hadir di sini supaya bangsa-bangsa ni kenal apa itu permainan orang-orang Melayu. Kalau pakcik tak buat, kalau pakcik duduk dalam silat, pakcik tak boleh buat sebab silat kita banyak pegang pernah anda. Bila bersama dengan orang lama, kita nak juga sedikit sebanyak kalau boleh kita dapat satu peti-peti perkongsian pengalaman. Jadi boleh tak cikgu cerita sikit satu pengalaman yang cikgu paling tak dapat lupakan? Pengalaman yang paling pakcik tak lupa, iaitu masa tahun 70-an pakcik terlibat dengan Muay Thai. Jadi dengan cara tak langsung, pengalaman dalam Muay Thai itu memang teruk, memang kita kena asok. Kena badan kita kena lasak betul-betul. Sebab tu pakcik terlimpung dalam Muay Thai selama 10 tahun lebih. Terlimpung di dalam Muay Thai. Pakcik besok berlawan di Narotiwak, di Allah, Bertani. Semua banyak. Dia lawan naik ring? Lawan untuk, bukan dari pinggir, untuk cari duit lah orang kata. Sebab Thailand dia banyak ada kategori. Dari pinggir, hak duit, cari duit. Jadi pengalaman yang paling indah sekali pakcik masa di Narotiwak, pakcik berlawan dengan juara Thailand bahagian ni lah, wilayah Narotiwak. Narotiwak, ya. Jadi pakcik boleh pukul dia dalam masa seminit. Oh, 60 itu saat. Peristiwa yang paling seronok sekali lah. Tapi kalau kita tak bergabung di dalam silat, pukulan-pukulan dalam silat, kita tak boleh lawan. Pengalaman dan juga nasihat-nasihat daripada pakcik. Pakcik bukan nak suruh ikut sangat. Tak juga. Tapi pengalaman kita untuk yang pentingnya ialah kita mengeratkan perhubungan serta rahim antara silat-silat dan juga antara kelak-kelak ilmu hutangkan diri termasuk Adma lah. Sebab kalau kita kaji balik permainan macam karate, taekwondo, okedo, silat Melayu, silat cekak, silat kalimah, silat lincah, silat gayung Malaysia, kalau kita kaji balik, semua permainan lebih kurang sama saja. Kita tak boleh bangga lah kalau kita sebagai seorang jurulatih, yeah. Saya minta janganlah bangga, jangan kita ego, jangan kita tunjuk hak kita yang terbaik. Sebab dalam ilmu pertahankan diri, semua yang terbaik. Yang tak terbaik hanya panggil kita saja yang tak baik. Tapi pakcik harap anak-anak semua kalau berkecimpung dalam ilmu pertahankan diri, disiplinkan diri, hormati orang tua-tua, ikut apa-apa yang elok kita ikut, yang tak elok tu kita tak ikutlah. Jadi pesanan yang akhir sekali, jangan putus rata rahim antara kita dan juga antara silat-silat. Kalau boleh kita ada perhimpunan silat, kita berhimpun, kita berjumpa, kita bersalam antara satu sama lain. Boleh mengeratkan lagi perhubungan kita dengan satu-satu lain. Bagi kami Adma, kami sedia menerima. Tak kira silat apa, kami sedia menerima kalau ingin datang ke tempat kami, ingin berbuat dengan jurulatih kami, ingin berbelajar, mempelajari ilmu kami. Saya insyaAllah ilmu yang boleh menjadi manfaat kepada anak-anak, insyaAllah saya akan turunkan. Wallahualam lah. Itu sekian, terima kasih. Saya harap jangan lupa pesanan saya tu, kalau boleh mainlah pula, tengok-tengok. Oh,
Baik, ini kita ada dalam satu segmen khas, insyaAllah segmen istimewa. Buah salam, insyaAllah. Dia kena ambil, kita ambil jari ni. Tutup lah. Macam mana tu? Macam mana? Pasal macam mana? Dua jari. Ini kepok sini ni. Tangan tu boleh pukul ya dah tu. Tolong, tak boleh. Saya ketiak buka. Kan kuat. Tangan dah dapat lah. Aduh. Hampir je. Dua. Masuk dua. Dua. Sampai tu. Kecepatan tangan tu penting. Tangan tu penting. Kalau lambat. Tak bagus. Awak bergaduh tak bagus. Sama-sama kawan kan? Apa pula ni? Saya Ada Akashah, merupakan jurulatih Harma di Gelanggang Pusat. Di sini, di Gelanggang Harma ini kami terdapat beberapa jenis sesi latihan. Iaitu pada first, kita akan buat latihan pada hari Selasa pada pukul 8.30 sehingga pukul 10.30 bagi pelajar-pelajar yang untuk latihan demolition.
latihan, ha, latihan apa persembahan. Okay. Kemudian pada keesokan harinya kita akan ada latihan untuk pro-pro jurulatih, yeah, untuk menghantarkan mereka punya segi kemahiran dan pembelajaran mereka. Yeah. Dan kemudian pada hari Khamis, kami apa barisan majlis guru latih akan berhimpun dan dipecahkan ke setiap-setiap gelanggang cawangan untuk sesi mengajar. Dan pada hari Jumaat, iaitu latihan rasmi Awang Dut Masyarakat Akademi sendiri di sini, iaitu pada pukul 9 dan sampai pukul 10.30 kita akan tamatkan sesi latihan. Yang mana orang-orang berkait berdekatan dengan tempat gurun mesti kena hadir di Atma Center. Apa dia kita punya slogan sikit? Kita punya slogan ialah serang sebelum diserang. Atma! Atma! Sejarah, budaya, seni, semuanya sudah dilupakan. Satu perjalanan telah diteruskan. Inilah Jejak Pendekar.